Pergi mula, pergi mula. Buka Quran mula. Bacalah. Walaupun kita baca sekadar sepipi sehari, tak apa dah. Kerana Nabi sebut dalam satu hadis kaitan dengan Quran. Nabi kata, man qara al-Quran fi yaumin wa lailin 50 ayah lam yuktab minal ghafilin. Siapa dia baca Quran pagi malam, siang malam, bila-bila capur pagi sikit, petang sikit, malam sikit, boleh 50 ayat. Allah tak akan tulis nama dia masuk di dalam jumlah-jumlah orang lalai. Kita kalau tak baca Quran lalai. Apa pasal kita lalai? Lalai, hanyut, lupa kemati, tak ingat kepada akhirat, tak ingat kepada Allah. Itu lalai. Tapi kalau kita baca Quran 50 ayat sehari malam ni, Allah selamat kita daripada orang lalai. Ingat semua kata kita kena mati, rabah pada mati, hidup kelik, kena bawa amal, kena banyak pahala, nak timbal amalan, kena jalan di atas titik, nak selamat ke tak selamat lah, mana aku ni. Hanya dipikir semua. Orang fikir semua bab akhirat, orang ni tak lalai. Ni lalai, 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 lalai. Lalai semua. Galik pas sari-sari, pas sari-sari. Pas sekebong-sekebong. Diri yang juta-juta pun tak cukup lagi. Berkata boleh buat apa diri yang boleh buat apa? Boleh so tiga. Juta tiga boleh. Nah, mana-mana baik ada mana lagi. Ada mana boleh so lapar. Eh, dia deki kat orang lagi. Walau dia boleh so tiga dah. Duk deki hok boleh so lapar lagi. Makna apa? Cik boleh yang nak so milih. Ah, cik boleh. Tapi boleh so tiga. Oh, gitu lah. Pada-pada duduk tengok tu. Boleh juta tiga je atau pada-pada duduk lagi. Ha tu, galik. Bukan salah kita tanya diri. Bukan salah kita boleh juta tiga. Cuma galik kita tu. Lala kita hengok siapa tu lupa nak ingat kepada Allah. Lupa nak baca Quran. Lupa nak berzikir, nak ingat kepada Allah, nak istighfar. Situ silap. Sebab apa? Sebab so tiga hok boleh tadi. Mati kita bawa dak so tiga tu? Dak. Anak pula. Anak Azulun kata, mana banci hak wei hak taruh duit hak tanah kan keruntai. Hak berdua tu tahu mana? Balah dah. Walah ayah baru duduk mani. Baru duduk kapal orang tak maya lagi duduk bubuk banci dah. Ha ni nak oiak tak kena kelagu harta. Harta kalau tak kena kelagu mak baru duduk ICU baru. Duduk rumah ni nak balah. Ha abik tu hati-hati bukan salah harta duduk royak tak kena kelagu. Kalau tak kena kelagu nak oleh hancur rumah tangga. Balah bih adik-beradik. Pecah belah, tak ngaku adik, tak ngaku kakak. Tak klik pergi mari, tak hubung silaturahim. Apa? Dengan kerana harta yang kita taruh. Yang begitu banyak, anak-anak balah tak buah hati, tak sama banyak. Hak demo tanya kita masalah hari ni, sedih kita dengar. Bukan bagi tak sama banyak, sama banyak dah. Cuma faham betah, duk tah taruh. Faham betah, sepaham ya. Duk tah taruh. Bila tah taruh, mak ni, mula ayah besar dah. Hak duk tah taruh akak-akak bagilah weh makan. Akak-akak bagi makan. Dah tegak mana-mana seorang hak kakak ke adik tak tahu. Nyogi ambil habis dia faham. Tak taruh ke adik. Adik kata, nak kali mari tengok. Tangi tengok mari tengok kali-kali mula tu bunga. Mari tengok kali lagi tak ada dengan bunga-bunga dah. Amo tak ada taruh kat kus keping tak boleh angkat tik petah. Lama-lama acak-acak kali nak-nak kali mari tengok ambil ke jual, nak-nak kali mari tengok ambil ke jual. Nya tebal faham tu. Ha tu lah. Walah dua beradik bagi sama banyak dah harta benda. Cuma faham tak duk tah tara. Balah juga. Apa putus hubungi adik kakak. Ha tu lah. Nak royak apa weh. Harta benda ni kalau tak kena kelagu. Bukan makna benasa selalu. Kalau tak kena kelagu. Punuh dengan sebab harta benda. Betul lah.